Ada ni lah. Nak melipat-lipat baju ni. Terima kasih lah kat korang yang mana apa support kita orang beli t-shirt macam-macam ni kan. Dah berapa kali print dah ni. Terima kasih lah banyak-banyak. Dah lah rap tak boleh ke tak? So yang mana kita orang post tu, tunggu je lah. InsyaAllah dalam berapa hari, sehari, dua hari, sampai lah. Post pakai JNT. Yang mana yang kawan-kawan rapat tu, kita tak post. Kita hantar by hand. Ho ho ho!